Botol. Jom. Dia nak makan. Oh. Ada. Sakit tangan. Wah, ini dia. Ya. Tak nampak. Aduh. Ya. Dah langkap habis ya. Dah langkap. Ni dia aku muntah. Dia nampak kepala. Kepala panjang. Ya, macam mana? Tu kedai. Ada kedai. Kedai ni. Op. Apa hal tu? Aku makan. Boleh lah. Ha? Macam ni. Sayu. Alah. Aku ang kena gigit. Alah. Dia ada rambut ni, tengok ni. Yeah. Sian dia. Kena kurung. Bodoh-bodoh je rasa. Mah. Oh. Duduk bermuntah sana. Jom. Duduk ketul je. Oh. Panjang kepala. Takut dah. Oi, panjang kepala. 1, 2, 3. Dia ketul. Kita ketuk. Sangat batuk lah sebenarnya. Jangan. Gila ni. Kan dia kata aku naik lah. Apa tu? Apa ni? Ni kelas dah. Kan digigit pun. Ni. Ni unta kuda tadi lah. Mana mahu kat celah dia? Weh, dia orang naik ni ya. Dia orang naik train. Tu. Tu kita punya gas ya, kita punya. Kenapa? Abang tu bang? Dia main ni. Dia naik train. 1, 2, 3. Dah. Jom kita atas. Jom naik. Jom. Tak larat. Bye. Nanti dia batuk. Batuk je. Batuk dia makan lah. Jom. Jom kita naik lagi. Naik lagi jom. Banyak lagi ni kita nak pergi. Bye. Wah, tadi. Bukan dah ni tu. Oh.
Alah. Kita berada di Aperture World. Ni apa ni? Ini anak. Ni apa? Anak. Rabbit. Boleh lah main. Boleh lah. Rabbit. Tak boleh bermasa lah bang. Rabbit. Jom. Ni healing walk. Ya, rabbit tu banyak. Nak pergi dekat? Nak 10 minit ke? Jom. Kawan-kawan kempunan lah. Jom. Itu buat dia. Lagi dia masuk. Okay. Thank you. Mana rabbit ni? Aduh. Hilang lah aku ni. Boleh lah. Main sikit ni rabbit. Kita ambil kayu ke dalam tu lah. Kita tangkap dia. Sini bang ada. Kita dapat dia. Abang. Abang ni. Dia tu main. Ibu. Ibu ni. Mana? Tempat dia duduk lah ke tempat makan. Ke tempat makan. Tak ada anak dia. Aduh. Gebu kan. Meow. Bucuk ada. Ibu yang busuk. Dia bucuk. Mana macam kau tadi? Makan lah. Jelah sikit je. Pergi lain lah tempat. Oi. Jibo. Hello. Buat apa? Tengok. Makan. Tengok ah. Makan. Sarapan. Sarapan. Sarapan anak. Sarapan apa gila? Makan roti. Roti. Tampak muka. Muka kelabu je. Cakap beli air je. Ha? Kamera kotor. Tak apalah saja kacau. Sehat kamu? Udah makan kita. Makan Jom, pergi tempat lain pula. Jom, tak payah, jom. Kat Malaysia. Okay, saya cari benda yang tak ada. Masalahnya nak kena jalan kaki ni. Kamu ingat kecil ke tempat ni? Besar gila. Ular, buaya semua ada.
Bukannya anak je. Alpaka apa? Oh, ni dia pemandangan. Dia satu je dia pusing situ je. Tu toilet dia. Okay lah, kita live.